TV, KPM. <laughs> ah, penat lelah aku selama ni akhirnya dapat juga aku beli kedai yang besar yang indah ni untuk kedai ah supermarket aku pada hari ni. Yalah selama ni duk bayar sewa je. Bayar sewa. Ha tuan kedai yang kaya. Tapi alhamdulillah setelah bisnes maju sekarang ni kita dapat beli kedai. Dan alhamdulillah kita dah dapat menambah aset-aset dalam perniagaan. Tapi uh, saya tak berapa pandai untuk nak mengurus aset-aset syarikat. Hmm, bagi menjelaskan topik kita pada hari ini, kita nak belajar satu uh, mata pelajaran yang cukup menarik iaitu prinsip perakaunan. Tapi sebelum tu, jom kita berkenalan dengan guru kita terlebih dahulu. Macam biasa murid, -murid kekalkan penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecair pembasmi kuman. Jom kita lihat profil cikgu. Kita bawakan kepada anda seorang guru dari SMK, laki-laki metodis, guru kanan teknik dan vocational. Tidak lain tidak bukan, Cikgu Syarul binti Darul. Cikgu apa khabar? Khabar baik, Aiman. Aiman apa khabar? Baik, Cikgu. Saya nak kongsikan satu berita gembira lah, Cikgu. Setelah ha. beberapa tahun saya meniaga supermarket ni, Cikgu, akhirnya saya dapat beli juga kedai ni. Selama ni, Cikgu, saya habiskan duit untuk bayar sewa je tapi akhirnya saya dapat juga memiliki kedai ni cikgu. Tahniah Aiman. So so sebelum ni sewa so dah uh -huh. beli dah bangunan kedai. Ya cikgu. Ha, itu merupakan aset Aiman. Uh -huh. cuma cikgu saya tak tahu nak susun aset-aset saya ni macam mana cikgu. Adakah ia uh, memberi kebaikan kepada perniagaan saya cikgu? Beli aset merupakan satu kebaikan kepada hmm. perniagaan kerana ia akan membantu Aiman memperkembangkan perniagaan Aiman nanti. So hmm. sekarang Aiman dah beli rumah kedai. Alhamdulillah, Apa cikgu. lagi aset yang Aiman ada? Saya ada kereta, uh, syarikat, kereta uh, syarikat iaitu untuk bawa barang lah, cikgu, kan? okay. uh, dan juga ada peralatan-peralatan seperti peti ais dan juga chila dan sebagainya cikgu untuk kelengkapan kedai itu sendiri. Ha, tapi hari ini saya nak minta ilmu daripada cikgu untuk menguruskan aset-aset yang saya ada. Boleh cikgu? Boleh insyaAllah. Okay. Allah. Baik, ha, bukan saya seorang saja cikgu nak timba ilmu dengan cikgu dan kita ada murid-murid yang bersama dengan kita pada hari ini. Silakan murid-murid. Hai, apa khabar semua? Okey, nampak muka mereka ceria je cikgu. Nampak muka ni, Nampak macam businessman ni cikgu. InsyaAllah. <laughs> Okey, tapi sebelum tu, kita nak berkenalan terlebih dahulu dengan murid-murid kita pada hari ini. Kita uh, mulakan uh, dengan siapa dulu ni nak kenalkan diri? Kita berkenalan dulu dengan uh, Nur Nawal. Dipersilakan Boleh berkenalkan diri anda dan juga cerita-cerita anda. Assalamualaikum, selamat sejahtera semua. Nama saya Nur Nawal Syibrah dari SMK Konomi Bukit Nanas dan cerita-cerita saya untuk menjadi seorang doktor. Okey. Ha ah, ni doktor juga eh. Ha ah, doktor pun boleh jadi usahawan juga eh. Boleh. Baik, selanjutnya kita ada uh, Benjamin. Boleh kenalkan diri anda dan juga cita-cita anda. Salam sejahtera semua. Nama saya Benjamin Chin dan saya dari sekolah SMK Laki-laki Methodist. cita-cita uh, saya adalah untuk menjadi seorang accountant yang terbaik di dunia. Oh, kalau terbaik <laughs> di dunia tu, ah kena duduk rapat dengan cikgu Syarul eh. Okey, baik seterusnya kita nak berkenalan pula dengan Alisha. Dipersilakan Alisha. Hai, assalamualaikum. Nama saya Nur Alisha Damia dari SMK Komuniti Bukit Nanas. Cita-cita saya ingin menjadi seorang professional accountant. Mm -hmm. baik. Ah, okey. Uh, professional accountant kena dengan elok kelas kita hari ini. Dan seterusnya kita ada uh, Silakan. Salam sejahtera, nama saya Surani Khalidaz dari SMK Convent Bukit Nanas. Dan cita-cita saya ialah untuk menjadi seorang doktor. Mm -hmm. Alright, seterusnya kita ada Joe Ash. Uh, salam sejahtera, nama saya Joe Ash. Uh, saya dari SMK Laki-Laki Methodist dan cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang accountant. Okay, dan yang terakhir, murid seterusnya kita ada Kabilan. Boleh kenalkan diri anda dan juga cita-cita anda. Selamat sejahtera semua. Nama saya Kabilan Jaisilin dan saya dari sekolah SMK Laki-Laki Methodist. Cita-cita mm -hmm. saya adalah untuk menjadi seorang auditor yang maju. Oh, auditor yang maju. Jadi pokok pangkal cikgu, subjek ini memang tak boleh B, kena A. Yeah, A Wajib plus. cikgu eh? A plus. A plus. Yeah. Okey. Jadi kena tumpukan perhatian. Tapi sebelum tu cikgu, apa kata kita buat SOP terlebih dahulu cikgu? Okay. Dipersilakan Okey, kita kenakan cecai pembasmi kuman terlebih dahulu. Aha. Tapi cikgu, hmm, uh, aset ni sebenarnya banyak memberi kebaikan kepada sebuah syarikat betul cikgu kan? Ya betul. Ah, uh, tapi sebenarnya cikgu, saya cukup bimbang jugaklah sebenarnya. Kenapa sebab nak bimbang? saya ialah nak bayar dengan bank, uh, nak bayar kadang-kadang uh, kerosakan aset dan sebagainya sampai saya terpaksa berhutang. Dan ia melibatkan a uh, liability betul cikgu? Betul tu. Pandai Aiman eh liability. <laughs> Okey. Muka okay, cikgu. Sekali. Cikgu uh, boleh bantu saya untuk menguruskan hutang-hutang saya InsyaAllah. ataupun Allah. cikgu tolong bayarkan pun tak apa. Ha. <laughs> Itu kena <kita> bekerjalah. <laughs> Bersama. Okey baik cikgu kita berehat seketika. Murid-murid jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini. Sukses SPM 2021. Kembali selepas ini. Dide TV KPM KPM. Alright, kembali dalam sukses SPM 2021. Cikgu saya nak bagi kongsi satu oh, rahsia lah cikgu. Saya ni walaupun itu? perniagaan saya dah semakin besar, cikgu dah tengok tadi kan. Uh -huh. Saya dah tunjuk tadi kedai saya memang cukup besar, cikgu. Betul. Saya punya pelanggan memang cukup ramai. Kalau beratur tu cikgu, kena pusing bangunan dua kali, cikgu. Wow. Sebab ramai pelanggan. Memang uh. hebat tu bisnes memang. Tapi Iman. saya ada satu masalah. Makin besar bisnes saya ni, cikgu, makin banyak pula hutang yang saya buat, cikgu. Okey Aiman cuba senaraikan apa hutang yang Aiman rasa banyak sangat tu Okey cikgu pertama sekali barang dengan uh, orang kata uh, supplier ha, Pembekal ha, Pembekal cikgu hmm. Eh, ha, dengan pembekal dan juga nak kena bayar kedai Nak kena bayar kereta lagi Nak kena bayar bil elektrik macam-macam cikgu Kita sampai terpaksa berhutang cikgu Jadi mungkin uh, ada kesilapan dekat situ ya eh? ah ha, sebenarnya Aiman dalam perniagaan Aiman kena bijak menguruskan duit masuk dalam perniagaan. Hmm. Jadi Aiman kena susun, kena tuliskan apa bayaran yang diperlukan. Lepas tu okay. kalau berhutang dengan pembekal, Aiman kena pastikan uh, kita jelaskan hutang kepada pembekal tu dalam jangka masa yang pendek. Hmm supaya kita punya kitaran uh, duit masuk ke dalam perniagaan tu akan lancar cantik. Sebab Aiman settlekan hutang, uh -huh. Aiman bijak membahagikan yeah. duit Aiman tu. Yang mana hutang tak salah, yang salah ini adalah pengurusan. Betul yeah, cikgu? Ya, pengurusan. Betul. Baik, dan Aiman. kita nak tanya juga cikgu, pandangan murid-murid kita ni yang cerdik pandai, ada yang doktor, ada accountant, ada auditor, okay. mungkin apa pandangan mereka tentang topik kita pada hari ini? Saya nak tanya yang pertama, Nur Nawal. Ha, apa pandangan anda tentang topik kita pada hari ini? Uh, pada pendapat saya, topik kita hari ini uh, susah pada mulanya. Uh -huh. Tapi selepas memahami konsep dan format, kita pasti dapat menguasai topik ini. Okey, selanjutnya Benjamin. Apa pandangan uh, awak? Uh, apa pandangan anda tentang topik kita hari ini? Pada pendapat saya, saya suka topik ini kerana saya dapat mempelajari kepentingan menyediakan akaun penyaga perdagangan, akaun untung rugi dan penyata kedudukan kewangan. Okey ha, ini betul betul cikgu. Ini betul eh. Okey, dah selesai kita dah uh, tanya kepada C ni. Si Apa pandangan awak? Pada pendapat saya, penyata kewangan dan pelarasan merupakan topik yang menarik kerana mm -hmm. ia dapat membantu saya untuk menyediakan akaun perdagangan dan untung rugi serta penyata kedudukan kewangan dengan betul dan tepat. Okey cikgu. Jadi saya dekat sini pun saya dah dapat faham bahawa dekat mana kesilapan saya tu cikgu eh. Ah okay, ha, kena bagus. ada penyata untung rugi murid yang bijak hari ini. Okey, baik. Jadi cikgu saya tak nak buang masa sebab saya nak belajar betul-betul dengan cikgu. Tak apa buang masa lagi cikgu. Cikgu jom kita mulakan kelas kita. Pada hari ini dalam mata pelajaran prinsip perakaunan, penyata kewangan milikan tunggal dengan pelarasan siri yang kedua. Silakan cikgu. Okey, assalamualaikum kepada saudara Aiman, host kita pada hari ini. Okey, kepada anak murid cikgu di studio dan juga anak-anak murid cikgu di rumah. Apa khabar semua? Okey, baik. So hari ini kita akan mempelajari tajuk penyata kewangan milikan tunggal dengan pelarasan siri yang kedua. Yes. sebelum itu kita lihat dulu apakah yang dikatakan dengan penyata kewangan. Merupakan rekod formal yang mengandungi maklumat sesebuah perniagaan. Ia terbahagi kepada dua, satu akaun perdagangan dan untung rugi, dua penyata kedudukan kewangan. Dalam siri satu yang lalu, kita telah pun menyediakan akaun perdagangan dan untung rugi bagi tahun berakhir 30 Jun 2021 di mana pada siri yang lepas kita telah pun mendapat untung bersih sebanyak RM3543. Mhm, mm ini dalam kelas kita yang lalu cikgu. Ya, yeah, betul <laughs> Aiman. Ini dalam kelas kita okay. yang lalu. Jadi hari ini kita akan teruskan dengan penyediaan penyata kedudukan kewangan. Okay. terlebih dahulu cikgu akan tunjukkan terdapat dua format penyata kedudukan kewangan. Yang pertama adalah bentuk T dan yang kedua adalah format penyata. Mm -hmm. Okey, so jadi kalau kita lihat dalam format penyata kedudukan kewangan ni, kita ada lima perkara yang cikgu warnakan di sini. Okay. So yang pertama kita akan mula dengan aset bukan semasa. Kemudian aset semasa. Kemudian liability semasa. Seterusnya ekuiti pemilik dan liability bukan semasa. Mm -hmm. Okey, mari kita lihat. Soalan contoh penyata kewangan milikkan tunggal dengan pelarasan. Alif ialah pemilik kedai roti Alif yang memulakan perniagaan milikkan tunggal pada 1 Julai 2019. Imbangan duga perniagaan adalah seperti berikut. Kedai Roti Alif, Imbangan Duga pada 30 Jun 2021. Premis debit RM120,000, inventori 1 Julai 2020 debit RM28,900. Modal 1 Julai 2020, kredit RM128,824. Kenderaan debit RM8,000. Susut nilai terkumpul kenderaan kredit RM1,200. Perabot debit RM6,700. Susut nilai terkumpul perabot kredit RM670. Belian debit RM47,800. Jualan kredit RM86,700. Pulangan debit RM560. Bank kredit RM2,700. Angkutan masuk debit RM740. Seterusnya, diskaun debit RM293. Akaun belum terima RM, debit RM8,670. Akaun belum bayar kredit RM10,630 hutang lapuk debit RM350, peruntukkan hutang ragu kredit RM195, kadar bayaran debit RM1346, gaji debit RM11700, faedah overdraft debit RM320, ambilan debit RM2040, sewa kredit RM6500, ...promosi debit RM500 dan yang terakhir adalah komisen kredit RM500. Jadi jumlah imbangan duga kita adalah RM237,919. Hmm. Seterusnya, cikgu akan bacakan maklumat tambahan. Pelarasan berikut perlu diambil kira. Satu, inventori pada 30 Jun 2021 dinilai pada harga kos RM34,650 dan harga pasaran RM34950 2 komisen tahunan RM1000 3 sewa diterima sebulan RM500 4 gaji RM900 sebulan 5 promosi RM130 bagi bulan Jun 2021 belum dibayar 6 nota kredit daripada pembekal RM300 belum dicatat dalam mana-mana buku Tujuh, peruntukan hutang ragu adalah 3% atas baki akaun belum terima. Dan yang terakhir, aset bukan semasa perlu disusut nilaikan seperti berikut. Kenderaan 15% setahun atas kos, perabot 10% setahun atas baki berkurangan. Mm -hmm. Jadi ini adalah kehendak soalan kita. Anda dikendaki menyediakan A. Akaun perdagangan dan untung rugi bagi tahun berakhir 30 Jun 2021. B penyata kedudukan kewangan pada 30 Jun 2021. Jadi nampak tak kat sini? cikgu highlightkan yang berwarna kuning ni. Uh -huh. Ha ini, kita akan sediakan penyata kedudukan kewangan pada 30 Jun 2021 kerana kita telah pun menyediakan akaun perdagangan dan untung rugi bagi tahun berakhir 30 Jun 2021 pada siri yang lalu. Uh -huh. Okey. Seterusnya Okey, cikgu akan bacakan pelarasan berkaitan dengan penyata kedudukan kewangan. Okey, yang pertama, inventory akhir RM34,650. Okey. Dua, komisen belum terima RM500. Tiga, sewa belum terperoleh RM500. Empat, gaji prabayar RM900. Lima, promosi belum bayar RM130. Enam, akaun belum bayar berkurang RM300 menjadi RM10,330. Tujuh, peruntukan hutang ragu RM260. Lapan, susut nilai terkumpul kenderaan RM2,400. Sembilan, susut nilai terkumpul perabot RM1,273. Dan yang terakhir, untung bersih RM35,043 yang kita rujuk daripada akaun perdagangan dan untung rugi. Baiklah. Okay, berdasarkan pelarasan yang cikgu bacakan tadi, kita telah pindahkan maklumat tersebut ke dalam imbangan duga terselaras. Jadi, cikgu akan bacakan imbangan duga terselaras okay. pada 30 Jun 2021. Mm -hmm. Premis debit RM120,000, untung bersih kredit RM35,043, modal 1 Julai 2020 kredit RM 128824 kenderaan debit RM8000 susut nilai terkumpul kenderaan kredit RM2400 perabot debit RM6700 susut nilai terkumpul perabot kredit RM1273 bank kredit RM2700 inventory akhir debit RM34650 seterusnya akaun belum terima debit RM8670 Akaun belum bayar kredit RM10,330. Peruntukkan hutang ragu kredit RM260. Komisen belum terima debit RM500. Gaji prabayar debit RM900. Promosi belum bayar debit RM900. Oh, maaf, promosi belum bayar kredit RM130. Ambilan debit RM2040. Dan yang terakhir, sewa belum terperoleh kredit RM500. Jadi jumlah imbangan duga terselaras kita adalah RM181,460. Mm -hmm. Okey. Jadi cikgu ada soalan kat sini. Ya. Yeah. Okay, pelajar, murid telah pun mempelajari tentang imbangan duga. Jadi mm -hmm. cikgu nak tanya apakah perbezaan antara imbangan duga dan imbangan duga terselaras. Okay. Siapa boleh jawab? Silakan. Boleh saya jawab cikgu? Okey, silakan Kabilan. Cikgu, uh, imbangan duga sebelum ini ada hasil dan belanja sahaja. Tetapi imbangan duga terselaras ada uh, hanya ada untung bersih sahaja. Ah, bagus jawapan Kabilan. Tepat sekali. Hmm. Jika anda lihat dalam imbangan duga terselaras kita tidak lagi meletakkan butir-butir dari akaun perdagangan dan akaun untung rugi. Kita akan mula dengan untung bersih bersih dan maklumat yang berkaitan dengan penyata kedudukan kewangan. Okey. Seterusnya, okey. Kita akan sebelum cikgu, um, ya Nawal. cikgu. Saya ada soalan. Uh, ya, silakan. Kenapa ada untung bersih saja? Okay, cikgu kembali. Kenapa ada untung bersih saja? Seperti mana yang cikgu cakap tadi, dalam penyediaan imbangan duga terselaras, kita telah pun selesaikan maklumat tentang hasil dan belanja dalam akaun perdagangan dan untung rugi. Sebab tu dalam imbangan duga terselaras, kita hanya masukkan maklumat tentang untung bersih dan maklumat yang berkaitan dengan penyediaan penyata kedudukan kewangan. Okey, boleh aku teruskan? Okey, okay. so hari ini berdasarkan imbangan duga terselaras, kita akan sediakan penyata kedudukan kewangan pada 30 Jun 2021. Dalam penyata kedudukan kewangan, terdapat tiga peringkat dan lima komponen. Jadi, mm -hmm. kita akan pergi kepada peringkat pertama dan komponen pertama dalam aset bukan semasa dalam penyata kedudukan kewangan. Iaitu, komponen yang pertama adalah aset bukan semasa. Mm -hmm. So aset bukan semasa adalah aset perniagaan yang bersifat tahan lama, boleh digunakan melebihi satu tahun kewangan, mempunyai tahap kecairan yang rendah. Apakah contoh aset bukan semasa? Uh -huh. Premis. Premis, kenderaan, kenderaan, kelengkapan, uh -huh. alatan pejabat dan perabot. Eh uh -huh. okay, sama tak Aiman dengan contoh yang Aiman bagi tadi? Eh betul lah cikgu. Nah, inilah Seperti contoh kedai. aset uh -huh. bukan semasa. Okay. Seterusnya, okey. Kita akan mengenal pasti komponen aset bukan semasa dalam imbangan duga terselaras, okey? Boleh sesiapa tolong cikgu, kenapa pasti? Silakan. Siapa nak jawab? boleh angkat tangan dan cuba. Ya, yeah, Nawal. Saya, Okay. Silakan, Nawal. Uh, komponen aset bukan semasa ialah premis, kenderaan kos, susut nilai terkumpul kenderaan, perabot, susut nilai terkumpul perabot. Baik, mari kita lihat apakah jawapan yang diberikan oleh Nawal tadi betul atau salah. Okey, tepat sekali. Jadi kita lihat yang berwarna kuning tu menunjukkan komponen dalam aset bukan semasa, oh. premis, kenderaan, susut nilai terkumpul kenderaan, perabot dan susut nilai terkumpul perabot. Mm -hmm. Jadi setelah mengenal pasti kita akan rekodkan dalam penyata kedudukan kewangan. Mm -hmm. Okey, jika kita lihat di sini komponen pertama tadi adalah aset bukan semasa, mm -hmm. jadi kita akan tulis premis Kos RM120,000. Kenderaan kos RM8,000. Perabot kos RM6,700. Jadi, murid jangan lupa untuk masukkan butir susut nilai terkumpul bagi kenderaan dan perabot. Mm -hmm. Jadi, di sini kita lihat kenderaan kos tolak susut nilai terkumpul maka nilai kenderaan kita pada hmm. 30 Jun 2021 adalah 5600. Tapi hmm. saya ada soalan cikgu. Ya. Yeah. Uh, kenapa premis dengan nilai yang sama cikgu? Okey untuk pengetahuan okay. Aiman ya. premis uh, kita tidak ada susut nilai. Semakin lama semakin tinggi harga harga premises. Sama oh. juga dengan rumah kita. Eh okay. 10 tahun yang lalu kita beli 150,000 mm -hmm. mungkin harga pada tahun ni dah meningkat dua kali ganda. Oh, uh, sebab okay. tu premis tidak ada susuk nilai mm -hmm. terkumpul. Baik cikgu? Okey, seterusnya perabot. Ah uh, perabot kos tolak susuk nilai terkumpul so nilai perabot kita pada tahun ini 5,427. Mm -hmm. Okey, jadi cikgu nak minta bantuan kita nak jumlahkan ni aset bukan semasa kita. Mm -hmm. Okey. Boleh siapa tolong cikgu? Okey. Saya cikgu Okey, Joash. Hmm. Uh, jawapannya 131,027 uh, 27, cikgu. 131,027. Okey, oh. mari kita lihat adakah jawapan Joash betul. Okey, betul. Jumlah dia 131,027. Mm Okey, ini adalah jumlah aset bukan cikgu. semasa kita. Baik cikgu. Jadi cikgu, ini saya ada nak, soalan cikgu. Okey, ada soalan. Ah, ha, silakan. Ya, yeah, Joash. uh, Joash bagaimanakah prinsip kos diaplikasikan dalam aset bukan semasa cikgu? Okey, okay, baik cikgu. Kita jawab selepas ini baik. boleh cikgu? Boleh. <laughs> Okey, boleh-boleh. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini sukses SPM 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM Didik TV KPM Cikgu, saya baru lepas cek dekat kawasan saya tu harga kedai yang saya beli tu rupa-rupa cikgu dah melonjak tinggi dah. Ha, berapa tu Aiman? Asalnya 350,000. Okey. Sekarang ni dah 500,000 dah cikgu. Ah, ha, nampak tak? Eh, jadi saya kena saya kena update dalam saya punya akaun ni cikgu. Ha. Okey, Aiman. Jadi, aha. Untuk catat dalam akaun Aiman tak boleh catat pada harga semasa. Mhm. Uh -huh. Okey, inilah soalan yang kita akan cikgu akan yeah. kaitkan dengan prinsip Soalan kos. Yang, cikgu. Ya, prinsip ha, kos. tadi Joash ada tanya uh, kepada kita uh, Cikgu iaitu berkaitan dengan prinsip kos. Mungkin Cikgu boleh jelaskan sikit Cikgu tentang boleh, prinsip, boleh. prinsip kos. Boleh. So, Cikgu kembali ke uh, slide sebelumnya. Okey. Tentang prinsip kos yang ditanya oleh Joash tadi, okey, dalam aset bukan semasa, kita ada beli aset. Okey, contohnya kedai roti Alif, dia beli premis, dia beli kenderaan, dia beli perabot. Okey. Untuk pengetahuan Aiman dan mm -hmm. juga anak-anak murid Cikgu, okey, untuk aset bukan semasa dalam merekodkan untuk kita rekod dalam penyata kedudukan kewangan kita mesti merekod pada harga dibeli. Oh. Contohnya premis kenderaan perabot ni kita beli masa kita buka perniagaan dulu. Okay. Contohnya 10 tahun yang lepas. Jadi untuk merekodkan penyata kedudukan kewangan pada 2021 kita mesti merekodkan pada harga asal aset oh. tersebut. Walaupun harga dah naik Ya. Hmm, sebab baik. aset kita ni semakin guna, semakin lama semakin susut Betul. kecuali premis. Okey. Ha, sebab tu kita ada nilai buku di sini Aiman. Ah uh -huh. ha, nilai buku bagi kenderaan dan perabot semakin berkurang. Okey? Boleh. Baik, jago. Boleh? Okey, baik. Uh -huh. Terima kasih Joash Soalan? Okey. Okay, so kita akan kasih, teruskan <laughs> dengan okey, okay. kita akan pergi kepada komponen kedua dalam penyata kedudukan kewangan iaitu komponen aset semasa. semasa. Okey. Okay. Apakah aset semasa? Aset perniagaan yang dapat ditukar kepada bentuk tunai dalam jangka masa setahun. Mm -hmm. Ia mempunyai tahap kecairan yang tinggi. Contoh aset semasa adalah inventory barang niaga, akaun belum terima, tunai di tangan, tunai di bank, deposit tetap, deposit kadar bayaran. ...dan pelaburan. Okay, jadi, kita akan kenal pasti pula komponen aset semasa. Jadi, seperti biasa, cikgu mohon bantuan anak-anak murid cikgu di studio. Boleh hmm. bantu cikgu kenal pasti komponen aset semasa? Silakan. Silakan. Sibarni. Si ya, Sibarni. Ya, cikgu. Komponen, butir komponen aset semasa termasuklah inventory akhir... account belum terima... Uh, komisen belum terima gaji fa peruntukan hutang ragu dan bank. Baik, mari kita lihat sama ada jawapan yang diberikan oleh Sivarni tadi betul atau salah. Okey. Sila lihat yang perkataan yang cikgu warnakan dengan warna pink. Okey. Tadi Sivarni cakap inventori akhir betul. Mm -hmm. Akaun belum terima betul. betul. Peruntukan hutang ragu betul. Mm -hmm. Komisen belum terima betul. Gaji prabayar betul. Ada satu yang disebut oleh si Barin tadi, si Barin sebut bank. Ha. Okey. Untuk pengetahuan anak-anak murid cikgu, bank letak di sebelah kredit. Oh. Kalau sebelah kredit itu bermaksud overdraft bank. Kita berhutang dengan bank. Okay. Oh, bukan mata masuk aset semasa cikgu tak eh? Ah, bank boleh menjadi aset semasa dan uh -huh. juga liability semasa. Okey. So dalam kedai roti Alif, okey, banknya berada di sebelah Credit. kredit iaitu liabiliti semasa. Jadi kita akan cikgu akan tunjukkan cara merekod aset semasa dalam penyata kedudukan kewangan. Baik. Seperti mana tadi cikgu cakap, peringkat pertama dalam penyata kedudukan kewangan adalah aset bukan semasa dan mm -hmm. kita telah pun mendapat jumlah aset bukan semasa tadi. So peringkat kedua iaitu komponen kedua kita akan rekodkan aset semasa. Okey. Kita akan rekodkan inventori akhir Akaun belum terima dengan peruntukan hutang ragu kita mesti tunjukkan di kolom pertama sebab akaun belum terima ni kita kena tolak peruntukan hutang ragu. Uh -huh. Peruntukan hutang ragu ni mengurangkan akaun belum terima kita. Kemudian kita masukkan gaji prabayar, komisen belum terima. Jadi kita akan kita perlu jumlahkan aset semasa kita. 34,650 tambah 8 1410 tambah 900 tambah 500. Okey, kat sini cikgu tak ada kalkulator. Boleh mm -hmm. tak anak-anak cikgu di studio bantu cikgu jumlahkan aset semasa? Okey, jumlah. cikgu boleh aset aset saya cuba. Okey, silakan Benjamin. Ah, uh, jawapannya 44460. Oh 44460. Okey, okay, jom kita semak betul atau salah. Mm -hmm. Betul. Oh, betul. Pandai lah Benjamin. Tahniah. Mm -hmm. Okey, <laughs> 44460 merupakan jumlah aset semasa kita. Mm -hmm. okay. Saya Saya nak tekan kalkulator cikgu dia dah jawab. Ah, laju betul. Tak <laughs> kalkulator dia lagi laju. Lagi laju cikgu. Okey, baiklah. Seterusnya Baik. kita akan pergi kepada okey Sebelum cikgu nak pergi. Cikgu rasa cikgu nak tanya anak murid cikgu ni. Mm -hmm. Selepas kita rekodkan aset semasa, apakah langkah seterusnya? Siapa mm -hmm. nak jawab? Cikgu, boleh saya jawab? Oh lah Benjamin cikgu? lagi. Okey, silakan mm -hmm. Benjamin. Ah, uh, semasa cikgu. Oh, liability semasa. Okey, mari kita tengok betul atau betul salah. Betul ke tak ni? Ah, betul. Yes. Terima kasih Benjamin. Mm -hmm. Jawapan anda tepat. Jadi kita akan cikgu akan terangkan dulu tentang komponen ketiga dalam mm -hmm. penyata kedudukan kewangan iaitu hutang jangka pendek yang mengambil masa kurang dari satu tahun kewangan untuk menjelaskannya. Mm -hmm. So contoh lebih semasa adalah Akaun belum bayar dan overdraft bank. bank. Hmm. Okey. Nah, ni yang paling saya bimbang sebenarnya cikgu, bab-bab hutang dalam peniagaan yeah, ni. Betul, oh. bukan Aiman saja, semua yang menjalankan bisnes di luar sana mm -hmm. memang sangat-sangat risau tentang hutang. Yang paling penting adalah cikgu sebut tadi adalah pengurusan hutang ni. Yeah. Okey cikgu. Okey, seterusnya kita nak kenal pasti komponen liabiliti semasa. Siapa punya turn sekarang? Okey, silakan. Okey, siapa nak bagi cikgu? Saya nak cuba cikgu. Okey, okay, silakan Alisha. So, komponen yang ada dalam liabiliti semasa ialah akaun belum bayar. Mm hmm. Akaun belum bayar lagi Alisha? Belum bayar dan sewa belum. Okey, mari kita lihat jawapan Alisha tadi betul atau salah. Okey. Okey. Okay. Alisha ada sebut mm -hmm. akaun belum bayar, betul? Mm hmm promosi belum bayar betul sewa belum terperoleh betul ada satu yang Alisha tak sebut ha, apa ha lupa tu? tadi iaitu bank kita tadi yes. bank kita berada di sebelah kredit hmm. jadi bank ini merupakan butir liability semasa jadi jom kita rekodkan liability semasa dalam penyata kedudukan kewangan okey jika awak lihat di sini penyata kedudukan kewangan tadi kita mula dengan aset bukan semasa diikuti dengan aset semasa dan kita akan rekodkan liabiliti semasa kita kena tolak okay, jadi awak masukkan butir overdraft bank uh -huh. akaun belum bayar promosi belum bayar sewa belum terperoleh jadi cikgu nak minta tolong lagi sekali jumlahkan liabiliti semasa oh, ok cikgu okay, siapa nak jawab siapa sekarang? siapa oh, okay. Alisha. jawab? ok, okay Alicia okay, <laughs> uh, jawapan dia rm RM13,660. Jom kita semak jawapan Alisha. Tepat sekali. Terima kasih Alisha. Jawapan untuk jumlah untuk liabiliti semasa adalah 12660. Baik. Langkah seterusnya, okey, setelah kita mendapat jumlah aset semasa dan liabiliti semasa, apakah langkah seterusnya? Okey, siapa boleh jawab? Okey, siapa boleh cuba? Apakah langkah seterusnya? Hmm, dah kira hutang-hutang ni, apa yang perlu kita buat? Dah ada jumlah aset semasa dengan lebih semasa, apakah langkah seterusnya? Siapa nak jawab? Ha, saya jawablah cikgu. Ha, okey, Nawal. Nawal nak jawab tu. Nawal, Nawal, nak jawab. Ni Nawal. modal kira modal kerja cikgu. Kira modal kerja. Macam mana nak dapatkan modal kerja tu, Nawal? Cuba terangkan jumlah aset semasa tolak dengan jumlah liabiliti semasa. Okey. Hmm. Jom kita tengok apakah ha jawapan yang diberikan oleh Nawa tadi betul. Betul. Untuk Depak mendapatkan modal kerja, jumlah aset semasa tolak jumlah liabiliti semasa. semasa. Okey. So, sekarang kita akan tengok tadi kita dah dapat jumlah aset semasa iaitu RM44,460. Kemudian kita dapat jumlah liabiliti semasa 13660 maka kita dikendaki menghitung modal kerja. Okey. Ya. So, kali ini saya guna minta tolong. Siapa boleh bantu cikgu? Apakah jawapan bagi modal kerja? Okey, siapa nak cuba? Silakan. Siapa nak cuba? Saya, cikgu. Okey, okay. Nawal. Silakan Nawal. Silakan Nawal. Modal kerja? Uh, modal kerja sama dengan 440. 4 4000 okey aset semasa tolak dengan liabiliti semasa iaitu 13660 sama dengan modal kerja iaitu 30800 hmm. okey jom kita semak apakah jawapan yang diberikan oleh nawa tadi betul atau salah okey tepat okay. sekali tepat sekali okey modal kerja <laughs> adalah berjumlah 30800 di mana kita ambil jumlah aset semasa tolak dengan jumlah semasa, uh, jumlah liabiliti semasa. Mm -hmm. Okey di sini saya guna cakap ya modal kerja mesti tulis sebaris dengan angka. Mm okey. Baik. Seterusnya kita akan pergi kepada okey inilah part yang dinanti-nantikan oleh pelajar ya bila menyediakan penyata kedudukan kewangan. So kita akan menghitung nilai aset bersih. So okay. Bagaimana nak menghitung nilai aset bersih? Siapa boleh Siapa boleh bantu cikgu? Macam mana nak dapatkan? Cikgu saya, saya nak jawab. Okey silakan kabilan. kabilan. Cikgu kita akan ambil jumlah aset bukan semasa dan tambah dengan jumlah modal kerja untuk dapat aset bersih cikgu. Oh hmm. tepat sekali Kabilan. Bagus. Kita akan ambil jumlah aset bukan semasa tambah dengan modal kerja, modal kerja. bagi mendapatkan nilai aset bersih atau jumlah imbangan. Okey hmm. jom kita lihat jumlah imbangan kita pada hari ini. Ini nilai aset bersih juga. Eh? Ya, yeah, nilai oh, aset bersih, okay. Aiman. Uh -huh. Dekat sini baru kita nampak uh, orang kata aset bersih kita yang sebenarnya berapa dia juga. Ya, yeah, betul Aiman. Okay, setelah supaya, kita setelah uh kita -huh. tolak liability kita tadi. okey? Jadi, tadi kita tengok aset semasa kita ada RM44,460. Mm uh -hmm. -huh. Tolak liability kita RM13,660. Kemudian kita ada modal kerja kita 30800 dan kita campur dengan jumlah aset bukan semasa kita. Inilah aset bersih kita yang kita ada pada 30 Jun 2021. Hmm. Okey, okay, so cik. macam mana Aiman? Dah nampak dah? Saya dah boleh nampak gambar gambaran, tapi saya ada satu soalan, boleh cikgu? Uh, sebagai contoh cikgu eh, premis kita masih lagi berhutang dan kita perlu bayar kepada bank uh, setiap bulan. Dan adakah uh, ia perlu orang kata apa uh, sebab jelah belum uh, menjadi pemilikan kita sepenuhnya adakah kita uh, perlu kira sebagai aset uh, bukan semasa juga cikgu ya yeah, premis kita masih kira aset hmm. bukan semasa kita sebab dia apa ni Jangka masa premis ni digunakan lebih daripada setahun. Kalau cikgu, kalau Aiman tengok tadi penerangan cikgu, uh -huh. aset bukan semasa tadi? Yeah. Aset bukan semasa tu penggunaannya lebih daripada satu tahun kewangan. Okey, baik cikgu. Jadi nak mendapatkan modal kerja kita kena jumlah aset semasa tolak jumlah liability semasa. Betul cikgu? Jumlah Dal aset bukan semasa tambah modal kerja. Tambah modal kerja. Ha, Okey, baik cikgu untuk mendapatkan nilai aset bersih. Ya, betul. Baik, cikgu. Kita nak sambung lagi selepas ini. Murid-murid, jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini, sukses SPM 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM Didek TV KPM Okey, kembali dalam sukses SPM 2021. Ah ha, dalam kita nak mendapatkan nilai aset bersih, kita perlu tolak daripada uh, modal, modal apa tadi cikgu? macam mana? modal ha. bukan kita perlu tolak kita ha. nilai nilai aset bersih mm -hmm. sama dengan jumlah aset bukan semasa tolak tambah, uh, tambah modal, modal kerja modal kerja ha. Ha. tolak Ayman. cikgu tambah aiman bukan tolak <laughs> baik baik cikgu uh, selain daripada itu cikgu saya ada satu soalan boleh saya baik. tanya cikgu okey okey tak cikgu kalau kita uh, bukan kita menambah aset perniagaan tetapi kita uh, membuat satu pelaburan daripada keuntungan tersebut boleh boleh juga Juga adalah kan? salah satu cara dalam perniagaan untuk menambahkan aset perniagaan dengan oh. membuat pelaburan. Okey cikgu. Ha. Ini satu ilmu baru yang saya dapat pada cikgu. Jadi cikgu, ah ha, sekarang ini kita sampai kepada komponen ekuiti pemilik. Ah ha, apa bulat dia cikgu? Silakan. Okey, jom kita lihat komponen seterusnya dalam penyata kedudukan kewangan uh -huh. iaitu komponen ekuiti pemilik. Merupakan hutang perniagaan terhadap pemilik atau Tuntutan pemilik terhadap aset perniagaan. Jadi dengan arti kata lain, komponen ekuiti pemilik ini berkait rapat dengan modal yang kita keluarkan. Mm -hmm. Jadi kita akan mengenal pasti komponen ekuiti pemilik dalam imbangan duga terselaras kita. Okey. Jadi, okey, Saya guna mohon bantuan lagi. Okay. Siapa nak jawab? Siapa si nak kenal pasti komponen ekuiti pemilik? Mm -hmm. Siapa nak cuba? Siapa Silakan. nak cuba? Saya cuba cikgu. Okey, silakan Joash. komponen ekuiti pemilik yang terdapat dalam imbangan juga ini ialah untung bersih dan modal cikgu. Okey, terima kasih Joash. Mari kita lihat sama ada jawapan Joash tadi betul atau salah. Okey, tengok. Okey, Joash ada sebut untung bersih dan modal. Ada satu Joash tertinggal Joash. Apa tu? Adalah ambilan. ambilan. Ha, Joes dan semua murid cikgu di studio dan juga di rumah sebenarnya dalam komponen ekuiti pemilik berdasarkan imbangan duga terselaras kita pada hari ini kita ada tiga item untung bersih, modal dan juga ambilan. Okey. Jadi, cikgu nak tanya soalan Ha, tanya lagi soalan. <g��li> Okey sebab murid-murid di studio dan di rumah telah pun mempelajari ya. tentang komponen ekuiti pemilik. Jadi cikgu nak tanya soalan. Mm -hm. Okey. Siapa nak tolong cikgu jawab soalan ni? Ha. <g hospice> Okey. Apakah okay. Sibarni? Sibar Sibarni? Sibarni. Silakan. Okey, cikgu tanya soalan dulu. Oh, betul. Lupa pula cikgu. <gwangui> Baik. Okey. Apakah item yang menambahkan untung bersih dan juga uh, sorry apakah item yang menambahkan modal dan okay. juga item yang mengurangkan modal? Okey silakan hmm. Sibarni. Okey. Saya akan menambahkan ekuiti pemilik manakala butir ambilan akan menurunkan ekuiti pemilik. Okay, mari kita lihat sama ada jawapan si Barni tadi betul, ke tak betul ni? atau tidak dalam penyata kedudukan kewangan. Okey, jom kita tengok. Baik. Uh, cuba perhatikan ekuiti pemilik tadi. Okey, kita akan mula dengan modal awal RM128,824 tambah untung bersih. Betul kata si Barni tadi. Mm -hmm. Untung bersih menambahkan modal. Jadi kita tambah untung bersih RM35,043. So menjadikan jumlah dia RM163,867. Kemudian tadi si Barney cakap ambilan mengurangkan. mengurangkan. Ya, jadi mm -hmm. kita kena tolak ambilan RM2,040. Mm. Okey, jadi sekarang kita nak tahu berapakah modal akhir kita. Okey. Okay. Mohon bantuan Siapa nak tolong kirakan? Cikgu, bolehkah saya okay, cakap silakan. jawapan saya? Okey, silakan. <laughs> silakan, Benjamin. Oh, lajulah dia ni. 161,827. Okey, jom kita semak jawapan Benjamin ni betul ke salah. Okey. Hmm. Betul. Betul cikgu. Ah, ha, betul. Modal akhir kita adalah RM161,827. Okey. Hmm, okey. Cuba tengok yang apa yang cikgu bulatkan ni warna merah ni. Okey. Ah, ha, inilah menunjukkan jumlah imbangan. Pelajar murid-murid memang suka apabila menyediakan penyata kewangan milikkan tunggal dengan pelarasan. Inilah saat-saat yang dinanti-nantikan. Oh. Kalau penyata kedudukan kewangan balance, imbang, uh -huh. wah dia orang cakap alhamdulillah. Ah. Saya dapat imbangkan penyata kedudukan kewangan. Dah Satu kepuasan kan? kepada <laughs> murid-murid apabila hmm. mereka menyediakan penyata kedudukan kewangan Aiman. Oh, rasa... itu. Cikgu. Kepuasan dah cikgu eh? Ya, kepuasan Aha. sebab dapat imbangkan penyata kedudukan kewangan. Yalah, dah buat panjang-panjang, dah isi elok-elok dan sebagainya kan? Ya, betul. Ha, dan akhirnya bila jumlah yang diletakkan sama, maka itu satu kepuasan cikgu ya. Eh? Ya, betul. Okey, baik. Okey, berdasarkan penyata kedudukan kewangan pada 30 Jun 2021, kita telah pun menyediakan Aset bukan semasa, aset semasa, kemudian komponen liability semasa dan seterusnya equity pemilik. Cikgu rasa macam ada maklumat yang tertinggal lah ataupun hmm. maklumat yang tidak ada dalam penyata kedudukan hmm, kewangan. Apa siapa ye? Siapa boleh bantu cikgu? Saya cikgu. Okay. Oh ya, yeah, Alicia. Yeah, Alicia. Apa yang awak nampak Alicia yang tak ada oh. dalam penyata kedudukan kewangan ni? Saya tak nampak liabiliti bukan semasa. Ah Betul, Alicia. Sebab dalam soalan kita hari ini, tak ada butir tak ada. pinjaman. Ah, iaitu, okay. pinjaman merujuk kepada komponen liabiliti bukan semasa. Terima okay. kasih, Alicia. Jadi, saya akan teruskan dengan penerangan komponen yang kelima. Sekejap. Oh, Okey. Sekejap, ya. Komponen yang kelima iaitu komponen liability bukan semasa. Okey, apakah yang dimaksudkan dengan liability bukan semasa? Hutang jangka panjang yang mengambil masa melebihi satu tahun kewangan untuk menjelaskannya. Hmm. Okey, masanya Com panjang tu eh? Ya, yeah, mm -hmm. lebih daripada setahun. setahun. Okey, mm -hmm. contohnya pinjaman bank dengan gadai janji. Oh. Ah, ha, jadi kalau Aiman nak buat pinjaman, ya. pinjaman mm -hmm. tu adalah di bawah komponen Liability bukan semasa Kerana Bila Aiman pinjam Adakah Aiman akan menjelaskannya Kurang daripada setahun eh, Lebih lah cikgu ha, Mestilah hmm. lebih Jadi itu yang kita panggil hmm. Liability bukan, bukan semasa. semasa Kereta cikgu ha? Kereta yang kita bayar bulan-bulan tu kereta tu kita punya aset. Oh oh itu aset tadi. Ah ha, kereta kenderaan kita tu aset. Oh okey. Ha. Yang ni yang melibatkan ah uh... ha macam hutang kepada pihak pembekal. Pembekal. Ah ha, dan okay. pinjaman kepada pihak bank. Hmm. Uh -huh. ha, Aiman nak nak pinjam dengan bank. Betul. Aduh tak nak buat membuat pinjaman dengan pihak bank. Betul cikgu. Ada ke peluang dan ruang untuk kita buat uh, pinjaman bank? Yalah maklumlah cikgu kita nak kembangkan perniagaan ni perlu kepada modal cikgu kan? Yeah, Sekiranya uh -huh. Aiman Uh, kekurangan modal uh -huh. Aiman boleh Membuat pinjaman Dengan pihak bank uh -huh. Tapi sebelum Nak buat pinjaman Dengan pihak bank Aiman kena sediakan Beberapa dokumen oh. Sebab pihak bank Dia akan lihat Kita punya prospek Perniagaan kita uh -huh. Maksudnya Macam Aiman kena sediakan Belanjawan Untuk lima tahun Akan datang Okey ha. baik cikgu Okey uh -huh. So seterusnya Cikgu nak tunjukkan Bagaimana kita akan Merekodkan liability Bukan semasa yeah. Dalam penyata Kedudukan kewangan Okey So kita tadi kita dah rekod aset bukan semasa, aset semasa, diikuti tolak liabiliti semasa, kemudian dapat jumlah imbangan, mm -hmm. kemudian komponen keempat ekuiti pemilik dan liabiliti bukan semasa tu kita akan letak di bawah ekuiti pemilik. Okay. Jadi sekiranya kita ada pinjaman nanti modal akhir tadi kita akan tambah dengan jumlah pinjaman mm -hmm. dan kita akan dapat jumlah imbangan yang baru. Oh. Untuk soalan kita hari ini sebab kita tak ada pinjaman, mm -hmm. ha, jadi cikgu hanya tunjukkan di manakah kedudukan liabiliti bukan semasa. Hmm. Okey, jadi ha. maknanya kalau kita tengok kepada penyusunannya dekat situ adalah bagaimana kita meletakkan satu-satu uh, nombor tu pentinglah cikgu eh. Okey, ya, baik. Man. Mungkin sedikit kata-kata uh, akhir pada cikgu? Okey, baiklah. So, uh, hari ini kita telah pun selesai menyediakan penyata kedudukan kewangan pada 30 Jun 2021. Hmm. Jadi hari ini cikgu nak buat kesimpulan Murid-murid perlu ingat terdapat lima komponen dalam penyata kedudukan kewangan iaitu uh -huh. aset bukan semasa, aset semasa, uh -huh. liabiliti semasa, ekuiti pemilik dan liabiliti bukan semasa. Jadi uh -huh. so, cikgu harap uh, sedikit sebanyak telah membantu murid-murid cikgu untuk menyediakan penyata kedudukan kewangan. Pada 30 Jun 2021. Okey. Terima kasih banyak cikgu. Atas penjelasan yang cikgu berikan. Baik. Dan kita nak ucapkan terima kasih kepada cikgu Syahrul. Sama -sama dan Ayman. juga murid-murid kita. Wow. Semuanya pelajar-pelajar cemerlang -pelajar ni cikgu kan. Yeah, Okey. Baik murid-murid. Kita nak ucapkan juta terima kasih kepada penonton kita di rumah juga. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini. Sukses SPM 2021. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.